Si kecil pintar. Mari belajar nama-nama hewan reptil. Ular laut. Ular laut. Buaya. Buaya. Aligator. Aligator. Kura. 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 Cicak. Cicak. Komodo. Komodo. Iguana. Iguana. Ular. Kobra. Ular. Kobra. Ular. Anaconda. Ular. Anaconda. Ular. Boa. Ular. Boa. Bunglon. Bunglon. Kadal air. Kadal air. Biawak. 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 Salamander, naga air. Salamander, naga air. Ular piton. Ular piton. Tomcat. Tomcat. Soa bayul. Soa bayul. Kadal bertanduk. Kadal bertanduk. Ular anaconda kuning.
ular anaconda kuning. Ular tikus. Ular tikus. Penyu. Penyu. Kura-kura Madagaskar. Kura-kura Madagaskar. Labi-labi. Labi-labi. Ular hijau. Ular hijau. Terima kasih sudah nonton.